Baru-baru ini, satu pasangan Cina dirakam sedang membuli beberapa pegawai MBSA wanita yang sedang melakukan kerja mereka. Video itu mendapat reaksi daripada orang ramai dan kini pihak MBSA sedang berbincang bagi memastikan keselamatan pegawai mereka terjamin di Dewan Rena Tanda Wisma MBSA. Beberapa cadangan telah ditujukan di dalam majlis temu ramah tersebut, antaranya meletakkan beberapa pegawai lelaki bagi setiap kumpulan rondaan. Dalam masa yang sama, macam dekat Singapura, kita pun ada anggota lelaki. Kadang-kadang kalau dia orang rasa dia perlu, dia boleh beritahu supaya dia orang ni boleh. Sebab kadang-kadang memang selalu juga dia kena marah dan maki ni. Tapi ni yang paling tapi yang ni sebab dia melibatkan fizikal tu. Kalau dia cakap maki tu, kita tak boleh nak buat apa lah kan. Tertahan je lah dengan telinga. Tapi bila ada fizikal, blocking, pegang baju, itu dah memang harassment dan juga menghalang penjawat awam. Memang kes serius punya lah. Majlis temu ramah ini juga bertujuan untuk memberikan tanda penghargaan kepada pegawai-pegawai wanita yang dibuli oleh pasangan Cina tersebut dan pada masa yang sama memastikan semangat mereka tidak luntur dalam menjalankan tugas. Jadi hari ini is solidarity daripada kami peringkat kerajaan negeri kepada beliau dan juga kepada semua pegawai-pegawai penguatkuasa wanita ataupun semualah pegawai-pegawai wanita kita yang berada di lapangan yang terdedah kepada anasir-anasir atau faktor-faktor keselamatan, harass dan juga yang mungkin tidak terjangka oleh kita. Sebab itulah saya hadir di sini bertemu dengan mereka dan memberikan suntikan semangatlah untuk mereka. Disebabkan insiden yang berlaku pada baru-baru ini, pihak Majlis Bandaraya Shah Alam, MBSA telah mengambil langkah bagi memastikan keselamatan para pegawai mereka. Oleh itu, rakyat haruslah memberi kerjasama kepada pegawai-pegawai yang hanya melakukan tugas mereka. Saya Ahmad Syami melaporkan untuk MCTV.